Dulu saya was like in a very happy life. Macam ada rumah, ada anak-anak, ada suami. Setelah kehadiran orang ketiga, so perceraian berlaku. Jadi daripada situ dah mula rasa struggle dia lah. Bila rumah tu dah tak ada, rasa macam risau and takut. Tak tahu mana nak tinggal. Bila dah tumpah rumah orang tu macam segan nak makan walaupun keluarga sendiri. Yang penting anak-anak makan lah. Kita try to sekat sikit lah. Kita ikat perut sikit. So waktu kemurungan tu macam duduk seorang tak ada orang nak berbual, tak ada berteman. There was one point yang I really dah hampir-hampir nak putus asa lah. Tapi bila tengok muka anak-anak ni rasa macam oh tak boleh. They kira motivasi untuk saya. Saya dapat tahu daripada kakak saya yang sulung, dia yang refer saya kepada AFYS. Officer dia tak putus untuk tanya tentang saya dan anak-anak. Ada jugalah teman untuk berbual, berkongsi. Daripada situ dia beri pandangan. Sekarang alhamdulillah lah, selepas turun naik daripada MP, appeal untuk rumah sewa, alhamdulillah dapat rumah untuk anak-anak. Walaupun rumah kecil, sekurang-kurangnya kita ada tempat untuk berteduh. Saya doakan orang yang lebih susah daripada saya sebab saya tahu ramai yang lebih susah daripada saya tu. Semoga dipermudahkan segala urusan mereka. Jangan berputus asa, tanpa usaha tu tak ada kejayaan. Tiada manusia yang terlepas daripada cubaan. Marilah bersama membantu mereka harungi dugaan.